Di rumah asing lah Amirul. Takkan rumah sekali. Yang perempuan semua perempuan. Ichan, apa? Icha, Mimel, Ian, semua sekali. Sekolah, esok sekolah. Oh, anak saya macam tu. Kumpulan A, kumpulan B. Eh, dia kumpulan satu, kumpulan dua. Jadi player homeboys perempuan dekat JB sekali ke? Rumahnya semua JB. Alhamdulillah, yang perempuan semua JB. Player perempuan. Yang jantan semua mostly dekat Kelang lah. Mana-mana rancak. Sini rancak. Okay guys, saya akan main betul-betul ni. Saya janji. Beta janji. Beta anjir. Rumah asing kan ni? Rumah asing lah Amirul. Takkan rumah sekali. Yang perempuan semua perempuan. Ichan, apa? Icha, Mimel, Ian, semua sekali. Tak boleh rumah campur. Kena faham. Mana boleh? Betul-betul bah, dia. Betul-betul bah, Raja Juari. Betul bah. Di Solos mana? Solos tidur. Apa khabar dia? Sihat. Alhamdulillah. Salam 41 dia. Yang cerita. Udah ada santap ni. Baik, siap lu dah bangun. Selamat tak selamat kena salam ni. Main dengan Natu ni. Natu. Kenapa MU kalah ni? Sebab sayur. MU sayur. Itu je sebabnya. Kalau tak sayur, tak kalah.